Hai, Assalamualaikum. Kembali ke Dari Aman bersama saya ni Sakit. Jadi hari ini kita ada peranti terbaru daripada Honor, iaitu Honor 9, untuk Nisa berkongsi serba sedikit mengenainya. Baiklah, sebenarnya peranti ini merupakan telefon pintar flagship daripada Honor untuk tahun 2017 dan ianya baru saja dilancarkan pada 12 Jun yang lalu di Shanghai, China. Diingatkan bahawa peranti ini tidak memasuki pasaran Malaysia, jadi untuk Dari Aman sekali ini sajalah Nisa nak berkongsi serba sedikit informasi mengenai Honor 9. Baiklah, begini bentuk kotak dia, kita tarik macam ni dan perantinya berada di sini. Wow. Wow. Biru. Okey. Ini adalah peranti Honor 9, di mana peranti ini mempunyai ketebalan sebanyak 7.55 mm dan beratnya sekitar 155 gram. Di tangan Nisa ianya agak ringan dan ianya tidak begitu besar, tidak begitu kecil. Skrinnya bersaiz 5.15 inci dan ianya beresolusi 1080p dan skrinnya dilindungi Corning Gorilla Glass 3. Baiklah, peranti ini menjalankan Android 7.0 Nougat dan ianya dikuasakan chip High Silicon Kirin 960 dan ianya juga dilengkapi dengan antarmuka EMUI 5.1. Peranti ini mempunyai sokongan pengecasan pantas, boleh mencapai sekitar 40% dalam masa 30 minit pengecasan dan ianya juga menyokong dual SIM. Peranti ini mempunyai RAM sebesar 4GB dan kapasiti storan dalaman sebesar 32GB. Dengan slot dual SIM, slot kedua itu bertindak sebagai slot hybrid di mana ianya boleh dijadikan sebagai slot untuk memory card dan anda boleh meningkatkan kapasiti storan dalaman sehingga mencecah 256GB. Peranti Honor 9 ini didatangkan dengan dual kamera di bahagian belakang di mana salah satunya sebesar 20MP dan yang satu lagi itu sebesar 12MP, turut didatangkan dengan flash LED. Tetapi kamera depan hanyalah 8MP di mana Nisa tak rasa ianya memberikan fokus kepada selfie, tetapi lebih kepada memfokuskan fungsi kamera di bahagian belakang di mana dengan adanya dual kamera ianya boleh memberikan efek kabur, efek bokeh dan sebagainya. Baiklah, jadi ni saya nak cuba kamera Honor 9 ini. Kamera hadapannya sebesar 8MP. Jadi Nisa tidak, orang kata apa, tidak mempunyai jangkaan yang terlalu tinggi untuk hasil gambar. Ianya sama seperti kebanyakan peranti pintar zaman sekarang di mana mempunyai fungsi kecantikan dan anda boleh laraskan beauty level anda kepada laras yang anda mahu. Dan anda boleh menekan butang fungsi portrait. Di mana apabila anda berada di sesuatu tempat dan jika anda mengaktifkan fungsi portrait ini, anda boleh mendapati bahawa bahagian belakang anda akan dikaburkan. Jadi kita cuba. 8MP kamera hadapan ini tidak menjanjikan gambar yang terlalu cantik, tapi tidak juga mengecewakan kerana gambarnya sangat, bagi Nisa, okey. Tapi mungkin bukan untuk fokus kepada selfie, tapi masih memberikan hasil gambar yang agak baik. Sejujurnya, ianya sekadar okey sebab hanya 8MP, sedangkan peranti-peranti di luar sana dah pun menawarkan mungkin berbelas-belas megapiksel ataupun berpuluh-puluh megapiksel untuk kamera hadapan. Tetapi saya yakin fokusnya bukanlah kamera hadapan tetapi untuk kamera belakang di mana ianya dual kamera. Okey, sudah beberapa kali ini saya cuba fungsi dual kamera di bahagian belakang. Apa yang saya dapati ialah anda perlu memastikan subjek anda apabila anda ingin mengambil gambar. Di mana jika anda sekadar mengambil macam tu je, ianya mungkin tidak memberikan hasil yang memuaskan. Anda perlu betul-betul, orang kata apa, set lah macam mana nak ambil gambar untuk bahagian belakang. Jika anda mengambil gambar daripada jauh, fungsi portrait itu mungkin tidak begitu dapat disampaikan ataupun digunakan sepenuhnya. Secara keseluruhannya, ianya tidaklah mengecewakan kerana kameranya agak baik. Dan melihat kepada rekaan fizikal peranti Honor 9 ini, Nisa rasakan ianya peranti yang memfokuskan kepada fashion di mana anda boleh menjadi bergaya dengan apa peranti yang anda ada. Seperti contoh Honor 9 ini mempunyai rekaan yang agak bersinar di bahagian belakang dengan warna, ini adalah warna sapphire blue. Dan peranti ini ditawarkan dalam 6 pilihan warna. Dan di tangan saya ini adalah sapphire blue, di mana ianya memberikan reflektif jalur cahaya di bahagian belakang. Nampak cantik.
peranti yang cantik pada pandangan Nisa. Baiklah, melihat kepada bahagian hadapan peranti Honor 9 ini, terdapatnya satu, ini bukan butang fizikal ya. It's not even a button. Di mana ini adalah tempat untuk anda mengibas cap jari. Dan yang lain-lainnya merupakan skrin sentuh untuk anda mengaktifkan skrin dan sebagainya. Di bahagian kanan terdapatnya butang untuk kuasa dan juga butang menaikkan dan menurunkan volume. Di bahagian kiri pula terletaknya slot dual SIM ataupun slot untuk memory card. Macam Nisa sebut tadi, bahagian belakangnya dilihat sebagai rekaan yang cantik. Anda dapat lihat kameranya tidak timbul. Ianya, orang kata apa, sama rata skrin di bahagian belakang. Jadi tidak ada apa-apa yang timbul di bahagian belakang. Dan Nisa rasa dengan adanya rekaan sebegini agak sayang ya, kalau kita nak pakai casing ataupun pelindung telefon pintar, di mana ini adalah antara tarikan bagi Nisa. Nisa lihat peranti ini. Di bahagian bawah pula terdapatnya pembesar suara, BCU audio dan juga slot. Bukan slot lah, ini adalah untuk pengecasan, di mana ianya menggunakan USB Type-C. Baiklah, peranti ini sebenarnya boleh dikira sebagai alternatif bagi mereka yang berminat dengan Huawei P10 tetapi mungkin ingin menginginkan option ataupun pilihan yang lebih murah. Tetapi sayangnya peranti ini tidak dijual di Malaysia. Huawei cuma membawakan Nova 2i untuk pasaran kita. Jadi ini adalah orang kata apa, lebih kepada perkongsian kepada anda mengenai Honor 9. Ini saya rasa ianya agak menarik jika dipasarkan di Malaysia kan. Tapi nak buat macam mana? Tak ada kat Malaysia. Dan di China, dalam masa satu bulan lebih kurang daripada pelancarannya pada Jun sehingga ke Julai, dicatatkan lebih kurang 1 juta peranti ini terjual. Jadi ingin mengetahui dengan lebih lanjut, jangan lupa baca amaz.my untuk pelbagai lagi berita dan artikel-artikel menarik. Baiklah, jadi sekian saja dari Amaz kali ini bersama Nisa dan Honor 9. Saya Nisa K untuk Amaz Yosh.